السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله اكبر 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 كبيره والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وَعَزَّ جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي جعل للمسلمين يوم عيد يعود عليهم في كل سنة ويتكرر وزكى أبدانهم من درن السيئات وطهر اللهم صلي وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة لا يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته واعلموا أن يومكم هذا يوم عيد يوم عيد الفطر الذي يسمى بيوم الجائزة وهي حمد حمد الله مسلمين dan muslimat pada hari ini Alhamdulillah 1 hari bulan syawal 1445 bersamaan dengan 10 hari bulan 4 2024 Sekali lagi kita diberi peluang oleh Allah Azza wa Jalla untuk bersama dalam salatu Idul Fitri Al Mubarak setelah kita melalui hari-hari yang begitu ceria. Hari-hari yang penuh dengan kebahagiaan, masjid-masjid meriah dengan makmum, dengan aktiviti tadarus Al-Quran, beriftar dan berbagai-bagai program yang sungguh indah yang sangat menarik. Maka para sidang Aidilfitri yang dimuliakan, alhamdulillah pada hari ini kita menyatakan rasa kesyukuran setinggi-tinggi Kehadrat Allah Taala yang telah melimpahkan rahmat dan nikmatnya, memungkinkan kita dapat menyambut Aidilfitri hari kemenangan dan kejayaan dalam perjuangan melangsungkan kehidupan secara Islam sebagai seorang Islam kita mesti berbangga dengan Islam yang kita anuti. Anak-anak orang Islam mesti diberi semangat, diberi ilmu, diberi kefahaman bahawa agama yang diterima oleh Allah hanyalah agama Islam. Kalau ada mana-mana orang lain nak menyamakan agama lain dengan agama Islam, kita kata itu satu kesilapan. Tidak kira siapa mereka, apa nama NGO mereka, kalau nak samakan Islam dengan bukan Islam, kita kata tidak. Maka kerana itu dua perkara yang diperbincangkan di antara orang kafir dengan orang yang menentang Islam. Maka kita kena sebut secara jelas bahawa orang yang tidak menerima Islam namanya orang kafir. Tetapi bila kita berhadapan dengan mereka kita tak panggil ya kafir. Itu adab. Maka para jemaah sekalian sebagai seorang muslim kita telah berjaya menunaikan ibadat puasa dengan sempurna kita berhasil dalam jihadun nafsi insyaallah kita kata kita telah berhasil meningkatkan kualiti pengendalian diri perjuangan menjauhi dosa dan kemaksiatan kita berusaha menjauhi seke, sekecil-mana pun perbuatan sia-sia Iaitulah perbuatan yang tidak mengandungi nilai pahala Kita berusaha semaksima mungkin Untuk menjadikan setiap detik masa yang kita lalui Memberi erti dan makna bernilai ibadat kepada Allah Subhanahu SWT Kita telah berhasil meningkatkan amal-amal salih Lidah kita basah dengan zikir zikrullah Jauh dari membicarakan dusta berbohong dalam percakapan ataupun berbohong dalam perjanjian umpat keji caci maki fitnah dan banyak lagi dosa-dosa lain seperti pandangan mata yang sentiasa khianat kepada orang-orang yang baik maka kita telah menggunakan masa yang ada itu dengan hanya menumpukan mata kita kepada ayat-ayat suci Al-Quran dan kita peliharanya daripada memandang kepada perkara yang haram. Langkah kaki kita sentiasa ingin ke masjid, bukan lagi ke tempat yang diharamkan. Tangan kita banyak menghulurkan sedekah. Bergerak berzikir menyebut nama Allah Azza wa Jalla, berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan lagi menaip, menulis, menyebarkan berita-berita palsu di media sosial. Sama ada berita agama ataupun berita semasa. Berita agama seperti menyebarkan hadis-hadis palsu. Di bulan Ramadan boleh tahan juga penyebaran hadis palsu. Contohnya kelebihan tarawih setiap malam. Kita telah terang jelaskan perkara ini dan boleh katakan sudah tidak banyak yang menyebarkan. Nak banding dengan zaman dulu. Bagaimanapun kesatuan hati memang terasa bila Ramadan yang penuh berkat melimpah rahmat dan magfirah keampunan itu berpisah lagi meninggalkan kita pada hari ini. Apakah kita akan dapat bertemu lagi dengan Ramadan di tahun akan datang? Wallahu alam. Buktinya ramai di kalangan sahabat-sahabat kita, ramai di kalangan family dan keluarga kita yang bersama kita Ramadan pada tahun lepas. Bersama dengan kita berhari raya pada tahun lepas, hari ini mereka sudah tidak ada di atas dunia, mereka berada di alam barzakh yang kita doakan daripada awal Ramadan sampai ke saat ini supaya Allah curahkan ke dalam kubur mereka rahmat, maghfirah, keampunan. Allahumma wasi'lahum fi kuburihim Ya Allah luaskanlah kubur mereka maddal basar. Hanya Allah Taala yang Maha mengetahui. Hanya Allah yang menentukan kita tetap memohon dan berharap dapat berjumpa lagi dengan Ramadan yang akan datang sebagaimana doa kita Allahumma a'id 'alaina Ramadan awaman 'adinah wa nahnu fi sihhatin wa 'afiyatin wa sa'ati rizqin wa imanan wa ihsan ya rabbal alamin Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd Sidang jemaah Idul Fitri yang dimuliakan dalam suasana kegembiraan kita menyambut Idul Fitri. Kita jangan lupa untuk melihat apa yang terjadi di sekeliling kita. Kehidupan yang kita jalani memang terasa semakin berat. Kesusahan, kepayahan tidak dapat disembunyikan lagi dengan bebanan ekonomi sara hidup yang begitu terhimpit dan tertekan. Gejala sosial ataupun lebih tepat gejala maksiat yang menggila. Keruntuhan akhlak keruntuhan moral tata kelola terus mencemaskan segelintir orang dibelenggu dengan beban-beban hutan, dengan bebanan hutang yang lain bergeloman dengan rasuah yang tidak putus-putus rasuah sudah menjadi nasi makan air minum bagi bagi sebahagian manusia yang tidak takut kepada Allah azza wajalla semata-mata kerana mengikut nafsu ketamakan dalam mengejar kebendaan. Pengaruh dan kemewahan. Demikian juga besar juga di antara sebagai lintir di kalangan manusia yang beriman ini masih lagi terjebak dengan riba. Penyakit riba adalah penyakit yang berat. Kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala mengistiharkan mengistiharkan perang dengan orang yang mengamalkan riba. Hari ini kita tengok sistem-sistem yang telah diubah. Contohnya KWSP. Dulu tak ada Islamik, sekarang sudah ada. Tapi yang pindah akaun daripada akaun konvensional kepada Islamik masih rendah. Demikian juga dengan uh, dengan sistem uh, jaminan sosial masyarakat. Kita juga minta penjelasan daripada pihak bertanggungjawab. Mereka mengatakan wajib bayar tapi tak patuh syariah. Ini juga perlu ditangani oleh pihak pemerintah yang berkuasa dalam negara ini supaya mengubah biarlah kita boleh pilih sebagai seorang Islam kita ambil yang islami tinggalkan yang konvensional ataupun yang terlibat dengan riba wal iazbillah para jemaah sekalian pandanglah ke negara-negara umat Islam terutama di bumi Ambiya seperti di bumi Syam, bumi Palestin, di bumi Mesir Saudara-saudara kita di sana diberharapkan dengan huru hara peperangan ada yang terpaksa melalui saat kebuluran kita dapat dengar melalui rakaman-rakaman di YouTube di media sosial cerita dan tangisan kanak-kanak dan orang dewasa yang merupakan saudara-saudara kita di bumi Palestin berpuluh ribu nyawa telah syahid rumah kediaman telah hancur lebur menjadi mangsa keganasan, kekejaman, kezaliman rejim Zionis Israel. Alaihim la'ainullah mutatabiha ila yawmil qiyamah. Kita doakan. Allahumma alaika bihim fa'innum la yu'jizunak. Ya Allah engkau ambillah tindakan ke atas Zionis Yahudi. Dan kuncu-kuncunya di mana saja mereka berada. Kerana mereka tidak mampu untuk menyekat apa yang telah engkau ambil tindakan ke atas mereka. Bahkan banyak lagi negara umat Islam yang sedang terjajah pemikiran mereka oleh kekuatan kuasa kafirin. Sudah tentu mereka tidak dapat merasakan nikmat Ramadan, tidak merasai berkah Aidil Fitri sebagaimana yang kita rasakan ini. Walaupun kita juga melalui beberapa perkara yang kurang menyenangkan seperti kekurangan air ataupun kepanasan suasana yang ada pada saat ini tetapi kita masih lagi aman kita masih lagi bersyukur pada Allah Subhanahu taala di atas nikmat keamanan dan juga keselamatan yang ada ini mereka sahabat-sahabat kita di sana memasuki Ramadan dan menyambut Idul Fitri di tengah-tengah ancaman letupan bom dan senjata darah mereka terus mengalir di bumi Palestin begitu juga di tempat-tempat lain kuasa-kuasa kafirin terus mencabul kehormatan umat Islam dan menyedut kekayaan bumi umat Islam dan yang paling parah kuasa penjajah berjaya menjajah pemikiran umat Islam sehingga menjadi pemuja dan pengkagum setia kepada pemikiran dan cara hidup barat. Apa yang disebut sekarang ini disebut dengan nama zaman globalisasi ataupun zaman al aulama zaman semua benda nak ikut orang kafir. Walaupun sebahagian orang kata tak suju sebut kafir tapi kita terpaksa kena sebut kerana itu yang membezakan Islam lawannya kafir. Mukmin lawan dia munafik. Maka dua perkara ini perlu diperjelaskan. Apa sahaja yang datang dari barat ataupun daripada orang-orang kafir bagi mereka itulah yang terbaik dan perlu dipertahankan. Maka para jemaah sekalian sebagai orang yang beriman kita kena yakin. Apabila timbulnya isu Beberapa insiden panas yang berlaku pada bulan Ramadan pada tahun ini contohnya stokin ditulis nama Allah. Kemudian diikuti dengan beberapa tulisan lain lagi. Walaupun abstrak, yang tak nampak tetapi mata orang Islam sentiasa mencari perkara-perkara yang tidak tergamak untuk kita pijak apabila ada tulisan-tulisan itu boleh dibaca dengan nama Allah ataupun dengan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita nampak apabila umat Islam bersatu dalam isu Palestin, beberapa rangkaian kedai makan boleh je kita berpuasa tak masuk. Ia menyebabkan tokek-tokek resah. Takut dengan sebab berlakunya boikot di kalangan umat Islam bermakna kita belum lagi akak senjata, kita hanya tahan daripada masuk ke dalam kedai-kedai mereka sudah koyak beberapa syarikat-syarikat ternama di kalangan di peringkat antarabangsa maknanya kalaulah umat Islam ini kembali bersatu hati di atas landasan Islam di atas perjuangan Islam kita akan nampak kita masih kuat kita masih gagah biiznillah azza para jemaah Aidilfitri ha yang berbahagia khutbah raya kita hari ini sekali lagi menggamit ingatan dan kesedaran untuk memperkukuhkan hubungan silaturahim sama-sama kita. Kadang-kadang rusak silaturahim dengan sebab kita. Dahlah balik kampung jarang-jarang sekali. Jumpa anak beranak, jumpa keluarga, duduk menimbulkan isu-isu yang menghilangkan ketenangan, yang menghilangkan keselesaan di dalam perbualan, dalam cakapan kita. Seringkali dalam khutbah di sini, Ana telah memberi peringatan supaya belajarlah dengan Sayyidina Yusuf AS. Apabila dia bertemu dengan adik beradik Yusuf kata, segala puji bagi Allah. Alladhi akhrajani minas sijni yang telah mengeluarkan aku dari penjara. Yusuf tak sebut apa yang berlaku dalam telaga ketika adik beradik dia campak dia dalam telaga. Jadi para jemaah sekalian muslimin dan muslimat bila kita balik ke kampung tutuplah isu-isu yang boleh menimbulkan pertelingkahan dan perbalahan di kalangan anak beranak. Kita buah cerita lama, cerita main coh main dek cok zaman dulu, cerita duduk main kobai dalam dah lu, tidak apa. Tapi kalau timbul isu warna-warna yang ada di atas dunia hari ini, sah tak jadi makan ketupat, tak tadi belah lemang, masing-masing tarik muka masam, masing-masing share dia punya dalam grup uh, keluarga, uh, dia punya kepahaman, maka berlakulah huru dan tidak ada keamanan dalam diri keluarga masing-masing maka kita mengatakan ialah di antara ke, di antara perkara yang tidak baik. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memperingatkan kita supaya hubungi Rahim dan bermaaf-maafan. Hadis Nabi afu amman zalamak. Nabi kata maafkan kalau ada orang buat tak baik pada kita. Ni kita dah, dah ulang hak tula 100 kali dah. Aku tak akan maaf kamu. Aku akan ingat sampai ke mati. Aku nak bertemu depan Allah. Kita kata saudara, bukan itu sifat orang mukmin. Sifat orang mukmin sifat al-afina 'anil nas, memaafkan orang. Wasil man qata'ak. Hubungilah orang yang hubus, putus hubungan dengan kita. Dia tak mari ziarah kita, dia tak mari melawat kita, kita pergi ziarah dia. Jangan pula balas dendam. Balik kampung aku tak segi rumah dia tu sebab sebab dia tak mari rumah kita. Salah yang betulnya dalam senarai ziarah kita, kita akan ziarah keluarga kita yang tak ziarah kita. Baru nama dia hubungi rahim, bukan membalas kunjungan. Wa asin ila man asa ilaika dan buatlah baik kepada orang yang buat tak baik kepada kita. Dia tak baik tak baik, jangan campak tak baik. Kata orang biar kita jadi seperti pokok dilontar dengan batu tapi digugurkan buah. Kita kata alhamdulillah. Wa qulil haqq walau ala nafsik cakap benar telus memberi komen walaupun terkena atas kepala sendiri hazal Hadifi sahih tergib alhamdulillah bi sanad sahih li ghairihi kita kata alhamdulillah para jemaah sekalian maka marilah kita memberi makna kepada aidilfitri dengan meninggalkan meningkatkan semangat persaudaraan ukhuwah islamiah dan kasih sayang sesama Islam marilah kita bentuk masyarakat dan umat penyayang yang didasari dengan nilai ukhuwah Islamiyah persaudaraan satu agama satu akidah sebagaimana firman Allah taala a'udzubillahi minasyaitonirrajim innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun sebenar dan sesungguhnya orang yang beriman itu adalah bersaudara maka damai kalah di antara dua saudara kamu yang berbalah itu dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu mendapat rahmat surah al-hujurat ayat 10 Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Walillahilhamd para jemaah sidang Aidil Fitri yang berbahagia dalam semangat umat Islam semangat ukhuwah Islamiah ya, persaudaraan satu agama satu akidah iman inilah yang berjaya mencairkan fanatik fuak dan golongan yang mengakhiri perbalahan antara puak uh, Al-Aus dan Khazrat di Madinah. Jadi kita kena beza, kalau kata ukhuwa Islamiyah, mana semua orang Islam. Kalau kata silaturahim, itu anak beranak yang ada hubungan rahim dengan kita. Jadi nikmat persoalan itulah yang menghasilkan ta'liful qulub, penyatuan hati kepada kita semua. Maka para jemaah sekalian, itulah yang diperingatkan kepada kita supaya kita sentiasa beringat. Sampai kita mengambil berat dalam kedudukan yang kita ada hari ini. Sesungguhnya Allah Taala telah menyatu padukan hati melalui akidah keimanan, akidah yang benar yang murni akan melembutkan hati yang keras, membasuh hati yang kering, menambatkan hati dengan ikatan kemesraan, kasih sayang yang sejati lagi abadi, mendendangkan irama lagu penuh kasih sayang setia kawan saling mengholo pertolongan bantuan toleransi serta belas kasihan jadi para jemaah sekalian Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil Alhamd. khutbah Aidil Fitri ini juga ingin mengambil kesempatan mengingatkan seluruh umat Islam agar terus istiqamah berpegang teguh dengan Islam berdasarkan pada Al-Quran dan Sunnah ingatlah kita tidak boleh hidup jika tidak bersama Islam kita tidak akan mulia dengan menolaknya kita tidak akan kuat kalau kita bergantung kepada pahaman-pahaman lain daripadanya. Agama Islam saja sumber rujukan dan kekuatan kita, maka benarlah apa yang dinyatakan oleh Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu, nahnu kunna azalla qaumin fa'azzana Allah bil Islam, fa famahma famah tagaina bi ghairi Islam azallana Allah, kami dahulu adalah satu kaum yang hina dina. Zaman jahiliyah, lalu Allah muliakan kami dengan Islam. Maka apabila setiap kali kami mencari kemuliaan di luar Islam, Allah akan menghinakan kami. Oleh hal yang demikian, kita dengan tegas menyatakan bahawa kita tidak sanggup berkompromi meninggalkan Islam walaupun diletakkan matahari di tangan kanan, bulan di tangan kiri. Sesungguhnya Islam adalah agama yang benar, ajarannya tidak selemah api lilin bila ditiup angin terus padam, tetapi Islam adalah agama yang cahayanya laksana cahaya matahari. Meskipun ribuan jutaan manusia cuba memadam cahayanya, tidak akan terpadam. Namun begitu, selaku umat Islam kita perlu berwaspada dengan penularan pahaman ideologi yang diimport dari Barat. Umat Islam perlu peka dengan musuh-musuh Islam yang sentiasa memerhati pergerakan kebangkitan Islam. Mereka mempunyai pengalaman tentang tabiat umat Islam dan sejarah pergerakan Islam oleh itu mereka cuba mencari dan memasang label-label tertentu seperti melabelkan umat Islam sebagai teroris pengganas. Islam sosialis, Islam liberal, pluralisme, campur aduk agama dan banyak lagi pahaman-pahaman yang kita ada hari ini para jemaah sekalian kita kena berhati-hati supaya kita tidak masuk dalam perangkap permainan mereka. Semua itu mereka lakukan untuk menghancur dan melumpuhkan kebangkitan Islam. Label-label palsu itu diperkenalkan bertujuan menghalang perjuangan mendaulat Islam. Bila kita gajak nak cakap Islam, dia kata ini teroris. Bila kita kata kita nak berpergian kurang sunnah, ini primitif. Macam konservatif, macam-macam tuduhan yang dibuat, maka itulah punca perpecahan mereka berbuat demikian untuk memecah belahkan perpaduan Islam untuk terurai mata rantai Islam sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam la tanqudanna ural Islam urwatan urwatan fa kullama taqadat urwatun tashabbatha an billati taliha wa awwaluhun naqda al-hukm wa akhiruhun nasalah ikatan mata rantai agama Islam akan terurai satu demi satu dan setiap kali terlepas satu ikatan maka manusia akan bergantung dengan ikatan yang seterusnya mata rantai yang pertama terlepas ialah pemerintah dan hukum. Sekarang ini pergi cari dalam dunia 50 lebih negara OIC berapa negara yang masih lagi mengamalkan undang-undang hudud, undang-undang syariah dalam negara mereka. Itu di antara yang terurai awal dan terakhirnya pengabaian terhadap salat. Demikianlah berjaya syaitan, jin dan manusia telah menjauhkan manusia daripada kita Allah, menjauhkan manusia daripada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Itulah beberapa persoalan umat Islam yang menjadi keprihatinan kita bersama. Semoga Allah memberi jalan keluar terbaik bagi kita semua. Allah telah mentakdirkan kita hidup di zaman ini. Namun kita tidak boleh memutuskan hubungan kita dengan zaman salafus salih. Zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Zaman para sahabat. Untuk diterjemahkan di zaman kini. Sepanjang sejarah umat Islam. Mana-mana pahaman -mana yang cuba mengganggu gugat kedudukan Islam dan perkembangan Islam telah menuruhi kehancuran, dihancurkan oleh pembawa panji-panji akidah Tauhid. Bukankah Nemrut hancur di tangan Nabi Ibrahim? Jalud hancur di tangan Nabi Daud AS. Fir'aun di tangan Nabi Musa. Abu Jahal di tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan semua pembawa pahaman-pahaman sekular liberal ataupun pluralisme insyaallah akan diruntuh akan hancur di hadapan pejuang-pejuang umat Islam sepanjang zaman جعلنا الله وإياكم من العائدين الفائزين السائلين الغانمين المقبولين وأدخلنا وإياكم في زمرة عباده الصالحين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا في على كل حال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله لا نبي بعده Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in abad Fa ya ayyuhal muslimun ittaqullah usikum wa iyaya bi taqwallahi faqad faza al muttaqun. Wahai hamba-hamba Allah, hari ini hari raya. Bermakna hari kita meraihkan tamatnya musim ibadat yang besar iaitu ibadat berpuasa pada bulan Ramadan. Kata ahli motivasi, i'lanul 'id Iklan hari raya bukan iklan tamaknya musim ibadat. Tuan-tuan dan puan-puan kena ingat, iklan hari raya bukan makna iklan tamaknya musim ibadat. Mana kita teruskan ibadat, kita terus istiqamah dengan dengan ibadat-ibadat yang telah kita lalui sebulan Ramadan itu walaupun agak tidaklah sebesar itu tetapi mesti istiqamah. Ada baca Quran, ada tadarus Quran, ada qiyamul lail, ada tahajud, ada witir dan seterusnya ibadat-ibadat yang telah kita lalui yang begitu manis dalam kehidupan kita mesti diteruskan. Dan insyaAllah dalam khutbah Jumaat nanti kita kempen pula puasa 6 biiznillahi azza maka ambillah kesempatan pada raya ini kita ziarah menziarahi keluarga kita sanak saudara ziarah menziarahi hubungi silaturahim mantapkan ukhuwah sama-sama kita jauhkanlah persengketaan dan perkara-perkara yang boleh meruntuhkan perhubungan kekeluargaan dan persaudaraan sama-sama kita pada ibu jemaah sekalian dan alhamdulillah kita juga sentiasa mendoakan kepada berdoa kepada Allah SWT supaya Allah taala kembalikan balik rezeki kan dapat kita bertemu dengan Ramadan yang akan datang biiznillahi azza wa jalan. selamat hari raya takabbalallahu minna wa minkum salihal amal sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh